Hello, ma'am. I know there's a lot of money for a movie. What do you say? Tabi gadam. Nasigi. Nasigi, friendship degi. Akoi mari gatang pun banina. Yam nasu sa si yam dre. Adubo money for the pangsa pangdabasani. Akoi. Akoi. Friend kara yau da se ai wakai am moite. Kamu kamu. Si hal mesin makte da uri da si. Morong met pagi figure. Sir Osi. Amasum kaki makan makan soy bagi movie de uzari ba Mr. Gezanglo. Amasum insang cook boy khongzari ba Mr. Kontiso. Tang tang tang. Mayang roige. Hindi